Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersyukur kita kepada Allah dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Bersalawat dan salam kepada Rasulullah dengan ucapan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Tuan Imam yang saya muliakan, muslimin dan muslimat rahimani wa rahimakumullah. Baik, kita akan meneruskan pengajian kitab Al-Kabair karya Imam Az-Zahabi rahimahullah ta'ala. Kita menyambung dosa besar yang ke-19, yakni syurbul khamri, minum khamar. Pada bulan yang lalu saya sudah menjelaskan dalil pengharaman khamar pada ayat 90-91 dari surah Al-Maidah. Kalau tak silap, pada bulan yang lalu kita sudah jelaskan proses pengharaman arak dan kita sudah masuk ayat yang ke-90 Al-Maidah ini, di mana pada ayat yang ke-90 tersebut Allah Subhanahu wa taala menjelaskan keburukan khamar. Antara lain keburukan khamar itu adalah najis, kotor, ya, rijsun kata Al-Quran. Rijsun itu hari itu saya dah sebutkan, antara maknanya rijsun itu adalah kotoran anak Adam, ya. Kalau maaflah kalau kasarnya, tai manusia. Tu kotor sangat, ya. Dia beza tuan-tuan. Tai ayam dengan tai manusia berbeza. Kalau terpijak tai ayam, kita akan kata, tai ayam. Kita masih geli tu geli, tapi masih okey lah. Cuba terpijak tai manusia, macam mana kita kan? Tai manusia ni sepakat orang geli, tak ada orang tak geli, tuan-tuan. Tai cecak ada orang geli, ada orang tak geli. Ada orang selamba je tai cecak, dia ambil pakai kertasnya, wah itu kan. Ada orang geli sungguh. Tapi kalau sebut tai manusia, memang semua orang geli. Itulah arak, khamar. Ada orang tak geli dengan khamar ini, alah itu pelik lah. Orang tak geli dengan orang tak geli dengan tai manusia, pelik tuan-tuan. Orang tak jijik dengan arak, pelik. Yang kedua, Al-Quran bagi tahu antara keburukan arak, ya, arak itu termasuk perbuatan syaitan. Jadi kalau manusia ada kaki botol, manusia ada tai judi, arak ini, ya, rupanya syaitan pun ada kaki botol, ada tai judi. Wah gitu. Hari itu saya dah sebutkan tuan-tuan, bunuh anak, ya, itu dosa besar. Orang bunuh anak itu dosa besar, ya. Syaitan suruh bunuh anak, orang tu pun bunuh anak, maka dia telah melakukan dosa besar. Tapi tak ada riwayat tuan-tuan, setakat yang saya belajar ni, syaitan bunuh anak dia sendiri, tak ada. Yang syaitan suruh dia tak buat, itu pun dosa besar kalau kita buat. Apatah lagi yang syaitan suruh dan syaitan tu buat. Itulah khamar. Khamar tu bukan setakat dia suruh orang minum, ya, syaitan ni, tapi dia sendiri pun minum arak. Wah. Hari itu saya dah sebutkan, kalau ada orang, ya, hidup dia cara barat. Entah agaknya dia belajar lama dekat barat sana, balik ke Malaysia ni dia hidup cara barat. Pakaian ala barat. Ya, kalau Melayu kan pakai baju kurung kan. Kalau barat pakai baju kurang, contohnya gitu, ya. Cara minum barat, semuanya ala barat lah begitu, ya. Dia ikut perbuatan orang barat. Kita kata apa kat dia? Oh, orang itu kebarat-baratan, betul tak? Kebarat-baratan kita kata. Kenapa kita sebut dia kebarat-baratan? Karena dia meniru perbuatan orang barat. Dia melakukan perbuatan orang barat. Nah, kalau manusia minum khamar, sedangkan khamar adalah perbuatan syaitan, maka orang tersebut kita panggil ke syaitanan. Na'udzubillahi min zalik. Na'udzubillahi min zalik. Kemudian ayat yang lalu juga
Ya, Allah menegaskan kepada kita tentang pengharaman arak peringkat akhir. Hari itu saya dah sebutkan ya. Arak itu diharamkan berperingkat-peringkat. Ya, dalam mengharamkannya. At-tadaruj fit tasyri' dia panggil, berangsur-angsur dalam pengharaman. Dia tak macam syirik, tuan-tuan. Syirik turun ayat terus haram, serta merta 100%. Zina turun ayat terus haram, serta merta 100%. Tapi kalau arak tidak, dia berangsur-angsur. Pengangsurannya sudah saya jelaskan pada pertemuan yang lalu gitu ya. Dalam ayat ini, ayat yang terakhir tentang pengangsuran arak, Allah dengan tegas mengharamkan. Dan menariknya, pengharaman arak dalam ayat ini Allah menggunakan perkataan fajtanibu, jauhkan oleh kamu akan dia. Allah tak kata tinggalkan, tapi jauhkan. Ini lebih kuat daripada perkataan arak itu haram, lebih kuat daripada tinggalkan arak. Jauhkan arak itu sejauh-jauhnya. Kalau kita sudah jauh dengan arak, apa yang akan kita dapatkan? Allah janji kepada kita, la'allakum tuflihun, kamu akan berjaya, kamu akan beruntung. Ya, jangan ragu tuan-tuan ya. Tinggalkan arak, jauhkan arak sejauh-jauhnya, pasti kita berjaya, karena ini janji Allah. Okey, itu ayat 90. Dah panjang lebar saya uraikan pada bulan yang lalu. Sekarang kita teruskan pada ayat 91-nya. Sebelum kita bacakan hadis-hadis dan ayat-ayat lain dalam kitab kita ni ya. Imam Az-Zahabi memulai dengan 2 ayat ni. Jadi kita huraikan walaupun tidak menafsirkan secara detail ya, tapi saya cuba menguraikan sedikit ayat yang disepakati oleh para ulama sebagai dalil haramnya khamar ya. Ayat 90. Apa niat busuk syaitan melalui arak ni tuan-tuan? Wah, itu niat busuk syaitan. Apa yang syaitan inginkan melalui arak ini kepada kita? Niat busuk syaitan apa? Kata Allah, innama yuridu syaitanu, sesungguhnya hanyalah yang diinginkan oleh syaitan hanyalah ayyuqi'a bainakumul adawata wal baghdha fil khamri wal maisir, menimbulkan permusuhan dan kebencian di antara kamu dalam khamar dan judi. Wa yasuddakum an zikrillahi wa anis salah, dan menghalang-halangi kamu daripada zikrullah dan salat. Fahal antum muntahun, maka adakah kamu mau berhenti? Yakni berhentilah. Apa niat busuk syaitan melalui khamar ni tuan-tuan? Ada 2 niat busuk syaitan. Yang pertama, melalui khamar, melalui judi, syaitan ingin kita bermusuh-musuhan dan saling benci membenci. Ini niat busuk syaitan yang pertama. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, di zaman Nabi SAW tak banyak perkara menyebabkan orang bergaduh tuan-tuan. Tak banyak perkara tuan-tuan menyebabkan orang bergaduh. Lah ni kan banyak kan. Hari ini macam-macam, bab politik orang bergaduh, ya, bab ekonomi orang bergaduh, bab agama lagi lah orang banyak bergaduh. Berkhilafiyah. Tak kering-kering, ya. Orang bergaduh saja hari ini. Buka WhatsApp group bergaduh, FB group bergaduh, semua gaduh. Hari ini banyak sangat tuan-tuan penyebab orang bergaduh. Maaf ya, di rumah-rumah ibadah pun kadang-kadang bergaduh juga. Antara AJK bergaduh, surau-surau ya, yang kadang-kadang minta maaf ya, AJK lebih ramai daripada jamaah, itu pun bergaduh juga. AJK lebih ramai daripada jamaah datang salat berjamaah, itu pun bergaduh tuan-tuan. Banyak sangat benda sekarang ni yang boleh menyebabkan kita bergaduh. Zaman Nabi tak banyak tuan-tuan. Yang paling nampak sekali tuan-tuan pergaduhan itu adalah melalui arak dan judi zaman Rasulullah SAW. Tuan-tuan, kenapa syaitan nak kita bergaduh tuan-tuan? Tuan-tuan, pergaduhanlah yang menyebabkan kita lemah. Pergaduhanlah, permusuhan, saling benci membencilah yang menyebabkan umat Islam hari ini bukan setakat tak dipandang sebelah mata tuan-tuan, tapi terus tak dipandang hari ini sebab kita bergaduh tuan-tuan.
Kita tak bersatu, kita tidak menjalin persaudaraan dalam Islam ini seperti yang diajarkan oleh agama kita. Ini masalah kita, masalah utama kita hari ini. Kita tidak bersatu, kita asyik bergaduh saja. Semua benda bergaduh dan bergaduh, sehingga tak terfikir nak buat benda-benda baru. Kita tidak kreatif, tidak inovatif tuan-tuan ya. Tak terfikir nak buat benda itu, nak buat benda ini, tak terfikir sebab banyak benda asyik nak bergaduh saja. Telah berfirman Allah Subhanahu wa taala, wa athi'ullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatabshalu wa tadhhaba rihukum. Taati Allah dan rasulnya dan janganlah kamu bertelagah, bergaduh, berbalah. Kalau kamu bergaduh, bertelagah, berbalah, kamu akan menjadi lemah, wibawa kamu akan hilang. Allah beritahu tuan-tuan, kalau kita asyik gaduh sama-sama kita dah tak ada wibawa dah. Kita jadi lemah tuan-tuan. Orang anggap kita nothing tuan-tuan. Orang tak fikir langsung pasal kita. Sebab pergaduhan. Syaitan paling ingin umat Islam ini hancur tuan-tuan. Kalau dulu melalui arak, melalui judi, sekarang banyak tuan-tuan, hampir semua. Jadi pesan untuk saya dan sahabat-sahabat jamaah sekalian, ya, cuba kita berhati-hati ya. Semua perkara yang boleh menyebabkan pergaduhan, permusuhan, ya, retaknya hubungan persaudaraan antara kita, jauhkan sejauh-jauh. Bukan setakat arak, bukan setakat judi, apa saja. Masjid mungkin ada grup masjid ya, jamaah masjid ada grup, saya yakin tu ya, yang isu-isu yang sensitif, yang boleh memprovokasi, tak perlu bawa masuk tuan-tuan. Apa saja yang anggap kalau kita bawa ni mesti ada yang melenting, mesti ada yang serang, mesti ada yang jawab. Jangan, tak perlu, kedepankan ya ukhuwah persaudaraan kita tuan-tuan. Pertemuan ya, syaitan paling suka kita bergaduh tuan-tuan. Ini niat busuk syaitan yang pertama melalui arak ini, melalui khamar ini. Tuan-tuan, kalaulah mabuk memang bergaduh lah, banyaknya bergaduh lah. Akal dah tak ada. Orang ada akal pun bergaduh hari ini, konon cerdik pandai, sarjana-sarjana asyik bergaduh je. Apa lagi tak ada akal. Orang minum arak kan tak ada akal, gila, tak waras. Arak itu kan ummul khaba'is, ibu segala keburukan, ibu segala kemaksiatan. Akan berentetan nanti tu dosa-dosa lain. Kalau orang minum arak ni tuan-tuan, dia boleh membunuh, dia boleh melakukan perkara syirik, dia boleh berzina, dia boleh macam-macam karena dia mabuk. Ya, orang mabuk nak orang mabuk begitulah keadaannya. Ini niat busuk syaitan yang pertama. Niat busuk syaitan yang kedua, wa yasuddakum an zikrillahi wa anis salah. Dia ingin menghalangi kamu daripada zikir kepada Allah dan salat. Tuan-tuan, zikir dan salat ini dia adalah santapan kepada rohani kita. Bagaimana, seperti mana jasmani kita memerlukan makanan, maka rohani kita pun memerlukan makanan. Jasmani kita kan perlu makan tak? Seminggu tak makan boleh jiun tuan-tuan. Jiun, tahu jiun? Ya, meninggal lah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Boleh innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Boleh mati tuan-tuan seminggu tak makan. Itu jasmani kita. Ya, roti canai yang tuan-tuan makan saban hari, teh tarik yang tuan-tuan minum saban hari, itu keperluan atau santapan jasmani kita. Tak makan kita boleh mati, boleh meninggal. Sama halnya dengan rohani kita. Rohani kita ni kalau tak makan, tak ada benda yang disantap, mati tuan-tuan rohani kita ni. Bahaya kalau rohani mati tuan-tuan. Badan sihat walafiat, penyakit cek kat doktor satu pun tak ada, tapi rohani mati, tak sembahyang tuan-tuan. Badan sihat tegar bugar ya, tapi rohani mati, maksiat kepada Allah. Tak dengar azan, tak dengar, tak datanglah, maksudnya azan macam mana pun tak datang tuan-tuan, sebab rohani mati. Apa dia santapan makanan kepada rohani kita? Zikir dan salat tuan-tuan. Jadi kalau setan dah menghalangi kita dari zikir dan salat, rohani kita boleh mati. Bila mati rohani, inilah kemalangan yang paling malang. Bila rohani mati, dah tak boleh beza mana yang benar, mana yang salah, mana haram, ya, mana mubah, ya, tak boleh nak bezakan. Sebab rohaninya mati. Orang rohaninya mati, hidup dia diguna kaedah H3, halal, haram, hantam. Itu orang kalau rohani dia mati tuan-tuan, bahaya. Tuan-tuan,
dalam surah Al-Ankabut pada ayat yang ke-45. Ayat ni popular sekali. Allah berfirman, "Utlu ma uhiya ilaika minal kitab." Baca Al-Quran. "Wa aqimis salah." Dirikan salat. "Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Salat dapat mencegah pelakunya daripada perbuatan keji dan mungkar. Wala zikrullahi akbar, dan sungguh zikrullah itu lebih besar pengaruhnya dalam jiwa kita, tuan-tuan. Tuan-tuan, kalau nak selamat daripada maksiat, dua perkara ni, tuan-tuan. Laksanakan salat dengan benar, istiqamah dengan zikrullah, insya-Allah kita tidak akan melakukan maksiat. Insya-Allah. Betul caranya, Allah terima salat kita, terima zikir kita, orang tak akan bermaksiat, tuan-tuan. Allah bagi tahu Al-Ankabut ayat 45. Syaitan tak nak kita tak bermaksiat. Syaitan ingin kita senantiasa bermaksiat. Oleh kerana itu, melalui arak ini, melalui judi ini, ya, dia halangi orang supaya jangan salat, supaya jangan zikrullah. Macam mana nak salat kalau mabuk? Sekali lagi, yang tak mabuk aja tak salat, apatah lagi mabuk. Yang sehat saja akalnya tak berzikir, apatah lagi yang mabuk. Macam mana nak berzikirnya, tuan-tuan? Memang takkan zikirnya, memang takkan salat. Kalau salat pun salat tak betul, kalau zikir pun zikir tak betul, entah apa-apa yang disebut. Kan orang mabuk arak ni melata aja, cakap suka, ya, sesuka hati dia aja, kan. Allahu akbar, tuan-tuan. Tengok, ini niat busuk syaitan melalui khamar dan judi. Kemudian ayat ini ditutup, fahal antum muntahun, maka adakah kamu mau berhenti? Ini soalan, ya, tapi dengan makna perintah. Ini dalam ilmu ma'ani ini dibahasnya, ya. Ada soalan tapi maksud dia adalah perintah. Fahal antum muntahun, makna dia intahu, berhentilah, berhentilah, berhentilah. Kata para sahabat ketika ayat ini turun, tuan-tuan, para sahabat yang rata-rata di rumah mereka pada waktu itu ada simpan botol arak, tuan-tuan. Wah, gitu ya. Sebab arak waktu sebelum kan kita dah cerita dia tak haram lagi. Ada simpan botol arak. Bila ayat ini turun, mereka pun berkata, intahaina, intahaina, intahaina. Kami berhenti, kami berhenti, kami berhenti. Sehingga ada riwayat menyebutkan tanah-tanah di Madinah tu basah, jalan-jalan di Madinah tu basah dikenakan arak, tuan-tuan. Pecahkan botol arak, berserak. Artinya banyak botol arak, tuan-tuan. Sebab tak haram lagi sebelum tu, kan. Tapi ketika turun ayat ini, serta-merta 100% para sahabat tinggalkan ketika itu juga. Tuan-tuan, puan-puan yang dikasihi Allah sekalian, ada kaedah dalam agama kita ni, dalam bab larangan, dalam bab maksiat, larangan Allah, perkara yang diharamkan, ya, kita kena tinggalkan serta-merta dan 100%. Itu dalam bab larangan. Jadi tak boleh nanti dululah, rasa tak ready lagi lah nak berhenti. Boleh ke begitu benda haram? Tak boleh, tuan-tuan. Ya, kena berhenti serta-merta 100%. Buat sikit je apa, buat sikit takkan tak boleh. Tak boleh benda haram 100% kena tinggalkan dan serta-merta. Itu kaedah, ya, dalam perkara yang diharamkan. Seperti ini para sahabat ni, fahal antum muntahun, berhentilah. Seketika itu mereka berhenti 100% serta merta, tuan-tuan. Dalam bab haram ni tak ada. Bab larangan lah khasnya, bukan yang haram saja. Termasuk yang makruh sebenarnya, tuan-tuan. Kena berhenti ketika itu juga. 100%. Jangan tangguh-tangguh, jangan separuh-separuh. Itu bab haram. Kalau bab perintah apa macam? Kalau bab perintah, ya, fattaqullaha mastata'tum, dalam Al-Quran, bertakwalah kepada Allah ikut kadar kemampuan kamu. Itu dalam bab perintah, ikut kemampuan. Salatlah berdiri kalau kamu sehat, salat berdiri, ya, sehat walafiat, lutut tak sakit, semua tak apa, tiba-tiba nak atas kursi, tak sah salatnya. Sakit kamu tak mampu berdiri, ya, duduk. Tak mampu duduk, berbaring. Tak mampu berbaring, salat dengan isyarat. Tak mampu dengan isyarat, salat dalam hati. Tak mampu dalam hati, ya, disalatkan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un lah. Kalau tak mampu, ya, matilah dia yang disalatkan pula. Begitu dalam perintah Allah, buat setakat sekadar kemampuan kita. Masya Allah, ya.
Makanya ada kaedah dalam agama, ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluh. Tak dapat nak buat semuanya, jangan tinggalkan semua. Tuan-tuan, saya nak menghafal Al-Quran lah 30 juzuk. Ustaz, apa macam? Oh, bagus. Hafal 30 juzuk. Ya, luar biasa sekali, Masya Allah. Tuan-tuan, kalau umur macam tuan-tuan ni, ya, dah pencen atau 50 ke atas, menghafal Al-Quran luar biasa, tuan-tuan. Saya kalau budak 5 tahun, 10 tahun, hafal Quran itu dah biasa dengar dah. Tapi kalau tua-tua 80, 90, menghafal Quran dapat hafal 30 juzuk, itu luar biasa, tuan-tuan. Luar biasa. Saya di surah Al-Falah pagi Sabtu ada tahfiz dewasa. Dah dekat 6 tahun kot masa saya. Ada 3 juzuk hafal. Yang dah tua-tua ni, tuan-tuan. Itu pun lihat kan, kita tua kan. Orang kata dapat ujung pangkal lesap gitu kan hafalan. Biasalah tu. 30 juzuk kalau 30 juzuk berat lah Ustaz. Macam tak mampu dah Ustaz. Ya, kalau tak mampu 30 juzuk, ya 30 surah. 30 surah beratlah Ustaz. 30 surah tak dapat 30 surah, ya 30 ayat. Surah Al-Mulk kan 30 ayat. 30 ayat pun macam berat lah. Kalau tak mampu 30 ayat, ya 3 ayat. Inna a'tainakal kautsar. 3 ayat pun berat. Kalau 3 ayat berat, ya tak tahulah nak cakap macam mana lagi kan. Masalah lah tu 3 ayat pun, ya. Begitulah agama ni, apa pun tak dapat nak buat semuanya, jangan tinggalkan semua, ikut kadar kemampuan. Cuma ini agak lagi daripada tajuk, tuan-tuan. Cakap pasal kemampuan ni, kemampuan kita tu yang tahu Allah. Ada orang, ya, ada orang, dua orang lah, bukan ini contoh, ada 2 orang. Satu dalam bank dia ada 1 juta RM. Banyak tu, bukan 1 juta rupiah, 1 juta RM, banyak tu, 1 juta. Yang seorang lagi ada 1000 RM. Wah, 1 juta lebih kaya lah kan. Lepas itu dua-duanya menyumbang, bersedekah. Yang 1 juta bersedekah RM1000. Yang RM1000 ni, yang punya RM1000 ni bersedekah RM500. Tuan-tuan, mana lebih banyak sedekah dia? Nilai lebih besar. Kalau ikutkan jumlah, yang 1000 lagi banyak kan? Yang ini tadi 500, yang seorang lagi, yang satu lagi 1000 lebih banyak. Tapi kalau nilainya, yang 1000 ni, yang 500 ni jauh lebih besar sedekahnya daripada yang 1000. Sebab apa, tuan-tuan? Yang RM500 ni sedekah dia 50% daripada harta dia. Yang RM1000 tu berapa peratus dari 1 juta? Tak sampai 1%, 0 berapa peratus. So tiba-tiba dia berkata, yang 1 juta ni kata, I mampu RM1000 ni lah yang I mampu. Betul ke? Dia mampu hanya RM1000. Contoh lain, kalau masa kurban, katakanlah kurban kan, dia ni kaya raya, ada 100,000 katakan, banyaklah duit dia 100,000. Tiba-tiba merata tempat dia cari, yang satu bagian 250. 250. Ada mungkin dia boleh jumpa dekat Kamboja, mungkin dekat ada tempat-tempat kan yang murah kan, 300, 280 kan. Saya bukan kata tak boleh, tapi saya nak bagi tahu kemampuan kita tadi. Tuan-tuan, betul ke itu kemampuan dia? Kata Jibril agak kalau lah, ini agak saya dah. Geram aku tengok orang ni ya. 100,000 cari yang 250, tuan-tuan. Allahu Akbar. Bagilah dekat masjid 800 ke masjid, 700 kan? Sesuai, baru sesuai. Mbak ada 100,000. Allah Maha tahu, tuan-tuan. Saya pernah mengajar cerita pasal ni, tuan-tuan. Besok lusa terus call, ya, nak 2 ekor lembu. Allahu Akbar. Tuan-tuan, orang mampulah agaknya kan. Tuan-tuan, kemampuan kita Allah yang tahu. Tapi apapun dalam bab perintah, kaedah dia fattaqullaha mastata'tum. Ya, tak dapat tidak kerjakan setakat sekadar kemampuan kita. Tapi bab larangan tak ada, tuan-tuan. Semampu kita tak ada. Kena tinggalkan 100%. Engkau mampu ke atau tidak, zina haram ya haram. Tak boleh nak tangguh-tangguh. Saya ketagih lah harap Ustaz, takkan nak berhenti. Tak boleh. Boleh ya? Itu satu kaedah ya. Okey, ayat ini disepakati oleh para ulama dalil haramnya arak.
Ya, halal dalam banyak dalil-dalil yang lain, ini antaranya tuan-tuan ya. Okey, kemudian kita masuk kepada kitab, kita baca kitab kita ni. Ada hadis yang diriwayatkan bersumber dari Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Ini hadis pertama yang akan saya bacakan malam ni. Tuan-tuan kalau tengok dalam kitab kita ni, tajuk araknya agak panjang. Jadi saya akan ringkaskan beberapa tajuk saja. Dia ada tajuk-tajuk kecil dia. Dalam ada tajuk besar syurbul khamri, dia ada tajuk-tajuk kecil dia, ya. Saya akan cuba ringkaskan setakat yang itulah ya. Sebab kita dah 2 kali. Kita akan try habiskan dalam masa 10 atau 15 minit lagi ya. Kata Rasulullah SAW, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim ya. Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun. Setiap yang memabukkan adalah khamar dan setiap khamar adalah haram. Ini kaedah nak kenal khamar. Khamar tu apa? Kita selalu artikan khamar itu dengan arak. Rupanya arak itu sebahagian daripada makna khamar. Bukan satu-satunya makna khamar itu arak, bukan ya? Arak itu salah satu daripada maknanya. Kalau ikutkan bahasa, khamar itu sama dengan perkataan khimar, khumur, tudung. Tudung perempuan dipanggil khimar atau khumur ya, tudung. Tudung tu fungsi dia apa? Menutup kan. Oleh karena itu Sayyidina Umar ketika orang tanya, Umar, khamar tu apa Umar? Kata Umar, kullu ma yukhamirul aqla. Setiap benda yang menutup akal, menutup kewarasan kita adalah khamar. Itu kata Sayyidina Umar. Jadi ternyata dia umum, setiap benda yang menutup akal kita, yang memabukkan maksudnya adalah khamar. Bukan hanya arak. Dulu di Indonesia, mungkin di sini pun ada dulu ya, yang kes tapai, pernah dengar tak kes tapai? Dulu sampai keluar fatwa MUI, Majlis Ulama Indonesia. Waktu itu dipengerusi oleh Pak Hamka dulu, lama, saya belum lahir lagi kes tu ada. Tahun 70-an dulu tuan-tuan ya. Ini fatwa tentang khamar tu keluar, apa, tapai keluar. Jadi rupanya tapai ini di tahap tertentu, dia proses pada tahap tertentu, kekuatan alkohol itu lebih dahsyat daripada arak yang ada dia. Bukan semua arak lah, ada jenis kuat dia punya alkohol dia. Jadi para saintis yang ada di Majlis Ulama Indonesia pun kaji-kaji, akhirnya mereka buat keputusan, Majlis Ulama buat fatwa, tapai itu kalau diproses sampai kepada tahap tertentu dia jadi khamar. Jadi khamar haram lah. Bukan tapai yang kita makan tu, itu tak jadi khamar lagi, tak ada alkohol lagi. Dia diproses tuan-tuan ya. Proses. Ada tahap tertentu, tak tahulah macam mana cara mereka memproses ya. Rupanya dia punya kadar alkohol dia lebih ganas daripada arak yang ada. Khamar haram. Gitulah ya. Dan setiap khamar hukumnya adalah haram. Ya. Hukumnya adalah haram. Kemudian Rasulullah menyebut lagi bab khamar ini pengertian tentang khamar lah ya. Ma askara qasiruhu fa qaliluhu haramun. Benda perkara yang banyaknya itu memabukkan, maka sedikitnya pun haram. Banyak memabukkan, sedikitnya haram. Saya sebut hadis ini sebab begini tuan-tuan, ada orang kadang-kadang tak tahulah pemahaman siapa yang dia pakai ya. Ustaz, kalau minum sikit saja kan tak mabuk, kalau tak mabuk kan bolehlah Ustaz, tak mabuk kan, yang tak boleh itu kan mabuk. Jangan tuan-tuan, Nabi sebut tu yang banyaknya mabuk, sikitnya pun walaupun tak mabuk. Tuan-tuan, hari ni ada kawan saya, dia kerja dekat hotel, dia kata, saya tak pastilah semua hotel kata tidak. Dia kata banyak hotel ni, minta maaf ya kalau ada yang punya hotel, cuba ubah sikit lah kalau ada betul yang ni gitu ya. Dia kata masakan tu banyak yang masuk khamar ni. Saya tak pasti, sebab saya bukan selalu kat hotel sangat pun. Dia katalah dia kerja kat hotel ya. Allah, ada dia kata tak tahulah ya, mungkin sambal dia ke, mungkin kek, hati-hati kek ya. Wah, kek ulang tahun ke apa, tak tahulah manfaatnya untuk apa, mungkin untuk sedapkan rasa ke, atau untuk panjang hayat ke, tak, saya tak pasti. Tapi kata mereka banyak masuk arak kan, tak mabuk tu kan. Takkan tak boleh tak mabuk kan Ustaz? Tak boleh, haram walaupun sikit. Walaupun sikit. Kita ringkaskan. Kemudian Nabi SAW bersabda, sambungan hadis tadi, kata Nabi, wah ini takut ni tuan-tuan ya.
Kata Rasulullah, "Wa man syaribal khamra fid dunya wa mata wa lam yatub minha wa huwa mudminuha lam yashrabha fil akhirah." Hadis riwayat Imam Muslim. Siapa yang minum khamar di dunia lalu dia mati dalam keadaan tak bertaubat daripada minum khamar, dalam keadaan dia mudminuha. Mudmin ini selalu diterjemahkan dengan ketagih, walaupun tak tepat 100% ketagih, tuan-tuan. Mudminun ini, mudminul khamri ini, kalau tuan-tuan baca hadis banyak jumpa perkataan mudminul khamri. Mudmin ini orang yang tak boleh berhenti minum arak. Tak mesti saban hari dia minum. Mungkin seminggu sekali, mungkin sebulan sekali, mungkin setahun sekali, mungkin setahun setengah, 2 tahun sekali, tapi dia tak boleh berhenti. Dipanggil mudmin. Mudmin, tuan-tuan, orang yang masih mudminul khamri ini mati. Artinya dia tak bertobat lagi, masih mengekalkan minum arak ini. Apa balasannya, tuan-tuan? Lam yashrabha fil akhirati. Dia tak akan meminumnya di akhirat nanti. Na'udzubillahi min zalik. Tuan-tuan, kalau baca sepintas saja hadis ni, orang tak rasa apa. Alah, tak apalah tak minum arak dekat akhirat. Dia kata gitu, tak apalah. Tuan-tuan, saya nak jelaskan yang menakutkan itu tentang ini, ya. Orang minum arak di dunia tak bertaubat, mati dalam keadaan ketagih arak ni. Saya guna istilah ketagih lah, ya. Ketagih arak ni, mati. Apa balasan dia? Kata Nabi, dia tak akan minum, dia tak akan meminumnya di akhirat. Tuan-tuan, ini, ya, untuk lebih tuan-tuan merasakan betapa kerasnya hadis ini, ancaman hadis ini, mari kita buka Al-Quran surah Al-A'raf ayat yang ke-50. Tuan-tuan yang ada handphone boleh tengok Al-Quran di handphone, ya. Menarik sekali dan terketar, tuan-tuan, takut bila baca hadis ini, ya. Kita tafsirkan dengan ayat Al-Quran surah Al-A'raf surah 7 ayat yang ke-50. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa nada ashabun nari ashabal jannah an afidu alaina minal ma' aw mimma razaqakumullah qalu innallaha harramahuma 'alal kafirin. Na'udzubillahi min zalik. Dan telah menyeru, telah memanggil oleh penghuni neraka akan penghuni surga. Jadi banyak ayat dalam Al-Quran cerita pasal penghuni neraka ini ada komunikasi dengan penghuni surga, tuan-tuan. Walaupun dia kan riwayat menyebut jauh jarak antara surga dan neraka ni, tapi tak pelik, tuan-tuan. Kita, teknologi kita saja boleh cakap dengan Amerika sekarang, kan. Amerika dengan teknologi Allah lagi canggih, tuan-tuan. Ini tak ada masalah, senang nak faham, ya. Tapi ini komunikasi antara cerita, komunikasi pernah berlaku, akan berlaku di antara penduduk surga dengan penduduk neraka. Satu ketika penduduk neraka ni memanggil penghuni surga. Mungkin masa hidup dulu mereka ni orang dekat, entah agaknya kawan bersembang dulu, kawan kedai kopi, kan. Tapi nasib tak baik, satu masuk surga, masuk neraka. Na'udzubillah. Mungkin suami isteri nasib tak baik, satu ke surga, satu ke neraka. Mungkin mak ayah, ya, mungkin anak beranak, mungkin tak tahulah, mungkin mereka orang dekat ni, ya, maka mereka berani memanggil tu. Sebab kehausan, kelaparan yang bersangat-sangat di dalam neraka, dia panggil penghuni surga. Apa yang dia panggil, tuan-tuan? Dia minta apa? An afidhu alaina minal ma'. Dia panggil, kalau isteri dia mungkin, sayang, tolong sayang, bagikan air setitik aja, sikit aja. Kalau isteri dia mungkin dia panggil sayang. Kalau di dunia panggil sayang pula, ya. Atau anja. Oh, anja pula. Kalau manja lah, anja, tolong anja. Atau dekat, kan. Kalau dekat, kalau kawan-kawan kedai kopi kita panggil apa? Kalau budak-budak muda mungkin, bro, tolong bro, gitu, kan. Dia panggil apa, ya? Tak kisah, mungkin dia orang dekat, mungkin panggil panggilan Allahu Akbar, ayah, ibu, tolong, bak kelaparan, bagi kami air, tak dapat banyak, sikit jadilah. Min di situ makna sedikit, ya. Minal ma', daripada air makna sedikit. Tak dapat nak satu jug, satu cawan jadilah. Tak dapat nak satu cawan, ya, setengah. Tak dapat setetes pun jadilah, bagilah. Dah tak tahan ni, dah tak tahan. Kalau tak boleh air, au mimma razaqakumullah, rezeki apa saja yang Allah beri kepada kamu, tolonglah bagi kat kami ni. Lapar ni, lapar. Tuan-tuan, ini bukan kes sampai hati atau tak sampai hati. Isteri dia yang dalam surga atau suami dia yang dalam surga itu bukan bab sampai hati atau tidak, tuan-tuan.
Tapi ini larangan. Apa jawapan mereka? Qalu, penghuni surga berkata, innallaha harramahuma 'alal kafirin. Bang, sayang, dia jawab, minta maaf, Allah mengharamkan air dan rezeki kami ini kepada kamu. Nauzubillahi min zalik, tuan-tuan. Takut ke tak takut? Jangan main-main, tuan-tuan. Ngeri ni. Orang minum arak di dunia, dia tak akan minum di akhirat. Maksudnya apa? Nikmat surga diharamkan ke atasnya. Nauzubillahi min zalik. Summa na'udzubillahi min zalik. Itu yang saya kata tadi. Baca hadis ini saja mungkin tak berapa takut sangat, tapi bila lah baca dengan ayat Al-Qurannya, Allahu Akbar. Tuan-tuan, ada kaedah. Kalau Allah mengharamkan sesuatu di dunia, lalu kemudian ada orang yang menghalalkannya, artinya dia tidak mengharamkan apa yang Allah haramkan di atas muka bumi ini. Arak haram, dia belasah juga haram. Maknanya dia tidak mengharamkan arak lah. Zina haram, dia buat zina juga. Maknanya dia tidak mengharamkan zina, padahal Allah mengharamkannya. Orang yang tak mengharamkan apa yang Allah haramkan di dunia ini, dia akan diharamkan oleh Allah daripada apa yang Allah halalkan di akhirat. Boleh faham maksudnya? Kalau kat dunia ni, dia langgar saja, dia belasah H3 tadi, halal haram hantam tadi, dia tak peduli perintah larangan Allah. Yang Allah haramkan pun dia tak haramkan, bagi dia halal saja, dia hentam saja, tuan-tuan. Apa akibatnya, tuan-tuan, di akhirat nanti? Segala nikmat yang Allah halalkan itu haram baginya. Nauzubillahi min zalik. Nauzubillahi min zalik. Kan dalam surga ada minuman mimma'in ghairi asin, ada madu asli min asalim musaffa, khamril lazzatil khamar lazzatil lisyaribin, ya. Kemudian dari ada susu min labanin lam yataghayyar ta'muh. Semua itu diharamkan ke atasnya. Nauzubillahi min zalik. Zina haram, dia tidak mengharamkan zina, dia halalkan zina. Contohnya, dia buat kan, maka maaf, bidadari nanti diharamkan bagi dia. Jangan kata bidadari, isteri dia pun haram kat surga sana. Sebab dia nikmat surga diharamkan baginya. Akibat tidak mengharamkan apa yang Allah haramkan. Itu lebih kurang mafhum hadis ini, jemaah sekalian. Allahu Akbar. Satu hadis lagi sebelum menjelang habis, ya. Nampaknya ada tajuk-tajuk penting lagi dalam syurbul khamar ini. Bulan depan mungkin masih akan ini lagi, ya. Banyak hadis-hadis yang perlu dibicarakan dalam kitab ni, ya. Tak habis, tapi tak apa. Untuk ini saya bacakan dulu satu hadis yang untuk terakhir malam ni, ya. Kata Rasulullah SAW. Ini hadis Muslim juga, ya, dari Jabir radhiyallahu anhu. Dia berkata, Rasulullah SAW bersabda, kata Rasul, inna 'alallahi ahdan liman syaribal muskira ay yuskiyahu Allahu min tinatil khubal atau min tinatil khabal. Qila ya Rasulullah, wa ma tinatul khabal? Qala iraqu ahlin nar au usarati ahlin nar. Wah, ini lagi ngeri, tuan-tuan. Sungguh Allah berjanji untuk siapa saja yang minum minuman yang memabukkan, khamar tadilah. Apa dia janji Allah? Allah akan memberikan minum kepada dia pada hari kiamat nanti. Minuman tu nama dia tinatul khabal. Jangan cari, sekarang tak ada lagi. Ini minuman khas ahli neraka, tuan-tuan, ya. Tinatul khabal. Orang minum arak, dia akan minum tinatul khabal. Bila Nabi sebut hadis ni, qila, para sahabat bertanya, ya Rasulullah, wa ma tinatul khabal? Tinatul khabal tu minuman apa, ya Rasulullah? Minuman apa benda tu, ya Rasulullah? Para sahabat tanya. Apa jawab baginda sallallahu alaihi wasallam? Qala, Nabi menjawab, iraqu ahlin nar au usarati ahlin nar. Tinatul khabal itu adalah peluh keringat penghuni neraka, atau usar ini jus ahli neraka. Allahu Akbar. Jus ahli neraka ni perutnya di jus, peluhnya di jus, dibagi minum kepada peminum-peminum arak. Nauzubillahi min zalik. Dalam riwayat lain, ya, tinatul khabar itu minuman nanah dan darah yang keluar daripada kemaluan, minta maaf, pelacur. Itu jadi minuman orang yang minum khamar di atas muka bumi di akhirat nanti. Nama minuman itu tinatul khabal.
Na'udzubillahi min zalik. Kita ada 4 minit lagi. Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, saya insya-Allah yakinlah yang dalam ni dah tak minum arak, insya-Allah ya. Tapi pesan ini perlu disampaikan kepada anak-anak, sahabat andai, kaum-kaum muda, ya, anak-anak remaja kita tuan-tuan. Dan kalau pernah terminum, segeralah bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Arak ini tuan-tuan, ya, kalau tuan-tuan, nauzubillah ya, saya tak sebut tuan-tuan lah. Kalau ada orang sudah berhenti minum arak, dulu dia kaki botol, lepas itu dia minum arak ya. Dulu dia kaki botol lah minum arak, sekarang dia dah taubat dah. Tiba-tiba bila dia minum teh apa, dia khayalkan arak sebab dia dah rindu sangat contohnya. Itu pun haram tuan-tuan. Tuan-tuan, saya tak pasti Tuan Haji Fadil di masjid ni ada tak belajar kitab Al-Halal wal Haram fil Islam, Yusuf Al-Qaradawi. Ini kitab yang paling bagus lah, antara kitab yang bagus lah untuk dibaca. Halal dan haram dalam Islam. Dalam kitab itu ada satu tajuk, ya, Imam Yusuf Al-Qaradawi letak at-takhayyul bil haram haramun. Mengkhayalkan benda yang haram adalah haram. Maaf, dah lama kahwin dengan isteri kan. Kahwin dulu pun kerana dijodohkan. Sebelum itu ada girlfriend, sebelum itu ada boyfriend ke buaya friend, dekat-dekat lah tu ya. Masa dah menikah, padahal dah punya anak tu, maaf sekali lagi, bila bersama dengan pasangan, ingat buaya friend dia, ingat girlfriend dia. Dia bersama dengan isteri dia tapi ingat perempuan lain, menkhayalkan perempuan lain tuan-tuan. Haram. Arak pun sama. Saya cerita macam ni sebab ada kes tuan-tuan. Dah lama sangat tak minum arak. Oh, macam saya nampak macam arak. Padahal teh nipis je. Teh nipis. Tak tahu dah macam arak ni ada nama. Haram hukumnya. Kalaulah menkhayalkannya saja haram, apatah lagi minum betul-betulan. Tuan-tuan, arak ini sangat-sangat berbahaya. Saya rasa untuk pertemuan kali ini kita cukupkan sampai sekian. Ada tajuk-tajuk kecil dalam hadis kita ini, antara lain tentang berobat dengan arak. Lepas itu orang yang berkaitan dengan arak. Arak ni kan banyak sangkut paut dia tuan-tuan. Kalau berzina, ya, si lelaki dan perempuan tu aja, berdua tu aja. Kalau arak ni dia berkait-kait, ada pembawa, ada pemerah, ada itu semua nanti. Kemudian hukum memberi salam, menziarahi orang peminum arak ni, semua dibincang dalam kitab kita ni, ya. InsyaAllah sekali lagi mungkin kita akan habiskan tajuk syurbul khamar di pertemuan yang akan datang. Semoga apa yang dibicarakan ini bermanfaat untuk saya, dan Alhamdulillah jika dia dapat dimanfaatkan oleh jamaah sekalian. Saya suka mengingatkan kepada diri pribadi dan jamaah sekalian, belajar kitab Al-Kabair, dosa besar, dia sama wajibnya dengan belajar salat tuan-tuan. Ya, sama wajibnya dengan belajar zakat, puasa dan haji. Sebab rosak ibadah kita kalau dalam masa bersamaan kita masih mengekalkan dosa besar. Itu yang pertama. Yang kedua, belajar dosa besar bukan setakat untuk tahu, tapi untuk ditinggalkan dosa tersebut. Tahu saja tak ada gunanya kalau saya buat juga, lagi teruk nanti tu. Ya, kita belajar supaya dengan pengetahuan kita boleh meninggalkan maksiat-maksiat, dosa-dosa yang kita pelajari itu. Cukup sampai sekian. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Kita tutup baca tasbih kafarah dan suratul asri. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa allazina amanu wa amilus salihat tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Azza billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.